Diskaun tol 10 hingga 33% sempena tahun baru China. Cuaca panas pansahkan tiga empangan stabil meskipun alami penyusutan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Span mengesahkan paras air di tiga empangan iaitu Kedah, Pulau Pinang dan Melaka dalam keadaan stabil walaupun mengalami penyusutan berikutan cuaca panas. Pengarah Komunikasi Korporat dan Hal Ehwal Pengguna Span Muhammad Fazli Ismail di petik media berkata, buat masa ini empangan berkenaan masih boleh membekalkan air mengikut keperluan. Katanya Span sebelum ini telah membuat perjanjian dengan semua pengendali untuk membantu menyalurkan air di empangan yang memerlukan atau yang mengalami paras air kritikal. Sekiranya ada keperluan untuk membuat catuan atau pembenihan awan, pengendali perlu membuat permohonan kepada SPAN untuk kelulusan. SPAN kini bertanggungjawab terhadap 46 empangan di Semenanjung setelah buat namun tidak termasuk Sabah dan Sarawak. Sementara itu tiga empangan utama di Kedah terus merekodkan penurunan paras air. Kapasiti takungan di Empangan Muda berada pada tahap 11.76% hari ini. Empangan Ahning pula di tahap 60.67% dan Empangan Pedu 43.87%. Empangan Ahning dan Empangan Pedu kini menjadi pembekal utama air untuk kegunaan pertanian dan domestik. Manakala di Perlis, paras air Empangan Timah Tasoh direkodkan pada paras lama sebanyak 27.16 meter. Tahap kritikal ialah pada paras 25.3 meter. Namun sebagai langkah berjaga-jaga, polis menghentikan bekalan air dari empangan berkenaan untuk sebarang aktiviti pertanian sawah padi. Sementara itu, lebih 60% penduduk Melaka bakal terjejas ekoran paras air di tiga empangan susut di negeri itu. Ketua Menteri Adli Zahari berkata, langkah catuan itu memastikan bekalan air mencukupi untuk menghadapi cuaca panas dan kering yang dijangka berakhir Mac ini. Katanya paras air empangan durian tunggal alur gajah adalah 38.5%, empangan jus jasin 34.5% dan empangan asahan jasin 56.7% yang meliputi 62.8% negeri Melaka iaitu sebahagian besar daerah Melaka Tengah dan beberapa kawasan di daerah Alu Gajah serta daerah Jasin. Ia melibatkan kira-kira 550,673 orang penduduk di mana bekalan air berjadual ini tidak akan menjejaskan sambutan tahun baru Cina. Tujuh individu termasuk dua wanita warga Vietnam ditahan dalam beberapa serbuan di Johor sejak dua hari lalu. Turut dirampas pelbagai jenis dadah menilai lebih rm ringgit. Uh, pihak GSJN Johor telah lancarkan lapan uh, serbuan di sekitar Batu Pahat dan juga di sekitar kawasan uh, Kempas Johor Baru. Hasil daripada serbuan tersebut... Uh, Pihak JSJNJU telah berjaya menangkap empat lelaki tempatan, satu wanita tempatan dan dua wanita warga asing dan turut menampas berbagai jenis dadah dan juga telah merampas pucuk pistol bersama kelopak dan peluru hidup. Beliau ditemui dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Johor. Pihaknya percaya sindiket itu mula beroperasi sejak dua tahun lalu dan dadah berkenaan adalah untuk pasaran tempatan. Siasatan masih dijalankan bagi mengetahui modus soprandi serta kaitan sindiket di negara jiran. Dalam serbuan itu, polis turut merampas dan menyita beberapa kenderaan, wang tunai serta mata wang asing dengan nilai keseluruhan RM267,000. Semua suspek berusia 25 hingga 48 tahun itu kini direman selama lima hari. Bagi membantu siasatan di bawah Session 3.9B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Session 8 Akta Senjata Api 1960. Seorang pengurus kafe dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kampar Pira atas tuduhan memandu kereta secara berbahaya di kilometer 306 Lebuh Raya Utara Selatan Sabtu lalu. S. Sugandaran, 40 tahun, didakwa selepas satu rakaman video tular di media sosial. Dia didakwa memandu kereta jenis Toyota Vios dengan cara berbahaya kepada orang awam iaitu memberhentikan keretanya di tengah jalan secara tiba-tiba. Perbuatan dilakukan pada jam 3.30 petang 13 Januari lalu. Pertuduhan dibuat mengikut seksyen 42 kerungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sabit kesalahan boleh dihukum denda maksimum RM15,000 dan penjara 5 tahun. Sugandron pada awalnya mengaku bersalah menukar pengakuan kepada tidak bersalah selepas dimaklumkan mengenai hukuman penjara yang bakal dihadapinya ketika rayuan. Majistret Nur Faiza Muhammad Saleh membenarkan jaminan RM6000 dengan seorang penjamin. Rakaman video tular itu memaparkan dua kereta berhenti di lebuh raya dan seorang lelaki bertindak mengacukan pengunci steering kepada kenderaan lain. Tertuduh sebelum ini ditahan polis 18 Januari lalu. Kes disebut semula 11 Februari depan. Sempena Penguatkuasaan Operasi Tahun Baru Cina 2020 yang bermula 18 Januari lalu hingga 2 Februari depan, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ telah membekukan cuti kira-kira 2,219 anggotanya yang akan bertugas sepanjang musim perayaan itu. Sejak operasi bermula, anggota JPJ ditempatkan di 25 terminal bas seluruh negara untuk memantau keadaan bas ekspres dan pemandu. Kalau sebelum ni prosedur asal kita ialah siapa yang bawa kereta kena saman and the owner pun kena saman. Tapi kita telah kaji semula dan kita akan saman yang, yang pemandu saja dan owner kita akan bagi notis suruh bawa kereta ke JPJ untuk kita periksa. Dalam tempoh tujuh, 10 hari. Sepuluh hari. Sepuluh hari. Sementara itu tiada saman berganda dikenakan ke atas pemandu dan pemilik kenderaan cermin gelap yang tidak mengikut spesifikasi sebaliknya saman hanya akan dikeluarkan ke atas pemandu manakala pemilik akan diberikan notis untuk membawa kenderaan itu ke JPJ untuk diperiksa Dalam perkembangan lain bermula Jun depan, sistem latihan dan ujian memandu berkomputer e-testing akan dilaksanakan di semua institut memandu seluruh negara. Datuk Seri Syahrudin berkata dengan sistem itu, anggotanya sebagai penguji tidak lagi perlu berada di sebelah calon ketika ujian lesen memandu. Sebaliknya pergerakan calon akan dipantau menerusi bilik kawalan di institut memandu. Teori di dalam kelas memang tiada perubahan. Dan e test ini ialah untuk peringkat awal kita akan gunakan tindakan pelajar uh, belajar di dalam lita. Di dalam lita itu maksudnya dalam IM itu ada lita belakang dia. So uh, kita ada control room di dalam IM yang menggunakan e dan pegawai kita akan di dalam di dalam control room tu. Jadi pelajar akan duduk dalam kereta dan dia akan buat sendiri. Instruction secara sendiri dan pegawai kita, penilai kita, tester kita akan berada di dalam dalam control room. Tidak lagi di dalam kereta. Untuk mengambil ujian memandu calon perlu melalui tiga peringkat iaitu belajar dalam kelas di Litar dan di Jalan Raya. Sesi pembelajaran dalam kelas dan di Jalan Raya tiada perubahan. Hanya sesi belajar di dalam Litar sahaja ada sedikit perubahan iaitu pegawai dan calon tidak akan duduk sekali di dalam kereta. Sebelum ini, JPJ melaksanakan projek perintis di empat institut memandu di Johor sebelum membuat keputusan untuk memperluaskannya di seluruh negara. Wahai Abdul Aziz bin Abdul kita kamu berdatang sebagai calon orang bertemu kembali sempena sambutan tahun baru cina 2020 pengguna lebuh raya akan menikmati diskaun tol berkada antara 10% hingga 33% di 16 lebuh raya manakala diskaun 10% hingga 30% dicawarkan di tiga lebuh raya dengan plaza tol tertentu bagaimanapun diskaun pada Sabtu dan Ahad ini yang diperuntukkan syarikat konsesi hanya tertakluk kepada kenderaan kelas 1 Kementerian Kerja Raya dalam satu kenyataan media memaklumkan Tawaran diskaun diberikan menerusi tanggungjawab sosial korporat CSR Syarikat Konsesi Lebuh Raya. Katanya diskaun yang akan dilaksanakan selama dua hari itu juga adalah tanda penghargaan syarikat terbabit kepada pengguna lebuh raya. Sementara itu pengguna dinasihatkan supaya mematuhi peraturan perjalanan dan papan tanda arah yang disediakan semasa melalui ke semua plaza tol. Ia bagi memastikan perjalanan yang lancar ke destinasi yang dituju. Orang ramai juga diminta merancang perjalanan lebih awal dengan mengikuti jadual cadangan waktu perjalanan yang disediakan oleh syarikat konsesi. Malah mereka boleh mendapatkan maklumat trafik terkini termasuk menerusi media sosial lembaga Leboraya. Aliran trafik di Raya persisiran pantai barat WCE dijangka meningkat sekali ganda dengan kira-kira 40,000 kenderaan akan menggunakannya sempena perayaan Tahun Baru Cina. Laluan alternatif yang mula dibuka September tahun lalu itu menghubungkan Selangor dan Perak. Kalau kita tengok jajaran ini melalui bandar-bandar yang besar Teluk Intan dengan Setiawan lah. So kita kami pun rasa yang lingkungan yang mem, yang connect dua bandar ni yang akan paling kita akan dapat paling sesak lah. tapi saya rasa kesesakan lalu lintas memang tak adalah. Highway ini pun highway baru. Kepada pengguna-pengguna jalan raya di WCE, Uh, supaya memandu berhati-hati sebab jalan ni adalah jalan baru dan kita tidak tahu lagi dari segi uh, uh, keadaan jalan raya yang mungkin uh, saya pun tak pasti mungkin ada yang boleh membahayakan Siang tadi, Ops Selamat 16 peringkat daerah Manjung dilancarkan di Plaza Tol Setiawan Utara Lebuh Raya WCE. Pada hari biasa, sebanyak 15,000 ke 25,000 kenderaan menggunakan laluan itu. Sehingga kini 56 kemalangan direkodkan di Lebuh Raya WCE dengan dua membabitkan mangsa maut. Sementara itu, sebanyak, 15, sebanyak 519 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan di sekitar daerah Manjung bagi tempoh lima hari operasi selamat 16 dilancarkan 18 Januari lalu. 40 kemalangan turut dicatatkan. Malaysia memperbaiki reputasi dalam Indeks Persepsi Rasuah CPI 2019 dengan melonjak ke tangga ke-51 tahun lalu berbanding berada di kedudukan ke-61 pada 2018. Kedudukan positif itu membabitkan 180 negara dengan catatan peningkatan skor sebanyak 6 mata kepada 53 berbanding 47 tahun sebelumnya. Presiden Transparency International Malaysia Dr. Muhammad Mohan berkata pemulihan imej Malaysia didorong tindakan kerajaan dalam merungkai skandal seperti Wan Malaysia Development Berhad 1MDB, SRC International, Felda dan Tambung Haji pasca pilihan raya umum yang lalu. Keyakinan terhadap urus takbir kerajaan juga susulan penahanan beberapa pemimpin politik oleh seranjaya pencegahan rasuah Malaysia berkaitan tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Faktor lain termasuk kebebasan media membongkar kes atau skandal mega membantu memperbaiki persepsi dalam kalangan masyarakat dan pelabur. Turut membantu reputasi itu usul supaya pemimpin politik dan ahli parlimen mengisytiharkan aset masing-masing. Katanya, Tikat Putrajaya mengkubal dan mewartakan pelan anti rasuah nasional 2019-2023 adalah antara pendorong utama kejayaan itu. Skor CPI ditentukan mengikut 13 tinjauan dan penilaian daripada pakar bersandarkan tahap persepsi rasuah dalam sektor awam negara. Jenazah bekas pengarah urusan MAS, Allahyarham Tan Sri Dr. Abdul Aziz Ra Abdul Rahman selamat dikebumikan petang tadi di Tanah Perkuburan Islam Bukit Kiara. Jenazah tokoh korporat itu disembayangkan di Masjid Saidina Umar Bukit Damansara. Jenazah Tan Sri Dr. Abdul Aziz disembayangkan oleh lebih seribu jemaah selepas solat zuhur sebelum dikebumikan kira-kira jam 3 petang. Oleh Arham yang menghidap kanser esofagus sejak 2018, dimasukkan ke hospital semalam selepas mengalami sesak nafas dan disahkan meninggal dunia jam 11.40 malam tadi. Tan Sri Abdul Aziz mula menyertai MES pada April 1971 sebagai setiausaha syarikat dan pengarah hal ehwal undang-undang sebelum dilantik sebagai pengarah urusan syarikat penerbangan nasional itu pada 1982. Anak kelahiran Kota Baru Kelantan itu meninggalkan seorang isteri, empat anak, enam cucu dan seorang cicit. Penggunaan sistem Flexi Parking kini diperluaskan di beberapa pihak berkuasa tempatan PBT di Selangor, Kuala Lumpur dan Kelantan. Pengguna kini boleh memuat turun secara percuma melalui Huawei Apps Gallery dan Apple App Store untuk membuat sebarang pembayaran letak kereta dan kompaun. Flexi Parking sebenarnya bukan satu gantian kepada sistem kini tetapi dia adalah satu alternatif dan inovasi baru yang memberikan pengalaman yang lebih baik untuk pengguna pakai dan sistem ini dapat berfungsi bersama-sama dengan sistem kini contohnya kupon dan mesin pakai. Aplikasi ini juga boleh membayar compound daripada hujung jari pengguna tanpa memulakan mereka ke ke majlis untuk membuat bayaran. Fleksi parking dijangka diperluaskan di PBT di Terengganu dalam masa terdekat. Sistem berkenaan membolehkan pengguna membuat pelian kredit melalui perbankan atas talian kad kredit dan e-wallet menggunakan telefon pintar. Fleksi parking merangkumi beberapa paket tertutup yang boleh menggunakan sistem imbasan QR dan juga pengesanan plat kenderaan di stesen LRT, kompleks sukan dan kolam renang serta stadium. Ia lebih sistematik dan mengurangkan penggunaan kertas. Kumpulan Penerbangan Malaysia MAG menghantar lebih 15,000 selimut kepada mangsa letusan gunung berapi di Taal di Filipina. Misi bantuan yang dikendalikannya teruk mengumpul barang keperluan lain dan derma dalam kalangan kaki tangan penerbangan. Sumbangan diserahkan kepada lebih 150,000 penduduk yang hilang tempat tinggal. Dalam kenyataannya, MEG memaklumkan langkah itu diambil sebagai tanda sokongan daripada agensi penerbangan kepada misi bantuan One for Taal yang dianjurkan oleh Majlis Operasi Lapangan Terbang Manila. Ketua Pegawai Eksekutif MEG, Kapten Izam Ismail menekankan bahawa Malaysia Airlines mempunyai hubungan kukuh dengan komuniti penerbangan di Filipina sejak memulakan operasi di Manila pada tahun 1974. MAG juga akan mengutip sumbangan RM1 daripada setiap jualan tiket penerbangan Malaysia Airlines pada bulan ini untuk diserahkan kepada penduduk di Tawal. Penerbangan Malaysia Airlines dari Kuala Lumpur ke Manila adalah 21 kali seminggu. Antarabangsa China meletakkan Wuhan yang memiliki 11 juta penduduk dalam keadaan berjaga-jaga selepas serangan wabak coronavirus kini sudah mencatatkan 17 kematian manakala hampir 600 mangsa disahkan dijangkiti virus berkenaan. Pihak berkuasa kesihatan dunia bimbang penularan wabak berkenaan akan meningkat menjelang sambutan Tahun Baru China hujung minggu ini susulan ramai rakyat negara itu yang akan pulang ke kampung halaman masing-masing. Coronavirus itu dipercayai sudah menular bermula penghujung tahun lalu menerusi haiwan liar yang dijual di pasar di bandar Wuhan. Kerajaan negara itu juga sudah mengingatkan rakyatnya agar tidak meninggalkan wilayah berkenaan bagi menghalang wabak itu menular ke kawasan lain. Dalam pada itu pihak berkuasa penerbangan dan perkhidmatan kereta api mengumumkan pengangkutan keluar dari Wuhan digantung sementara manakala bas awam dan pengangkutan bawah tanah yang membabitkan perjalanan jauh dihentikan. Keputusan itu dibuat ketika ratusan juta penduduk negara ini akan melakukan perjalanan ke serata tempat sempena cuti Tahun Baru Cina. Wabak itu bukan saja sudah merebak ke kawasan luar Wuhan di China tetapi juga negara lain dan kebanyakan negara lain juga sudah mengambil langkah berjaga-jaga. sebuah pesawat yang digunakan untuk pengeboman air bagi memadamkan kebakaran terhempas dan mengorbankan tiga kru di Barat Daya Sydney, Australia. Perkhidmatan Kebakaran Luar Bandar New South Wales, Komisioner Shane Fizz Simon berkata, pesawat C-130 Hercules milik Kanada itu terputus hubungan ketika menjalankan operasi di kawasan Snowy Menar Monaro pada jam 1.30 tengah hari tadi waktu tempatan, Fay Simon berkata semua yang terkorban adalah anggota bomba warga Amerika syarikat yang dihantar untuk membantu memadamkan kebakaran hutan di negara berkenaan. Sehingga kini 32 dilaporkan terkorban dalam krisis kebakaran di Australia yang bermula sejak September tahun lalu. Sekurang-kurangnya seorang maut manakala tujuh termasuk seorang bayi cedera dalam kejadian tembakan secara rambang di pusat bandar Seattle. Lokasi kejadian terletak berhampiran dengan kawasan tumpuan pelancong. Jujur cakap polis berkata sekurang-kurangnya seorang ditahan susulan kejadian berhampiran dengan restoran makanan segera dan Pike Place Market itu. Ia adalah kejadian tembakan ketiga di kawasan itu dalam tempoh dua hari. Ketua Polis Cameron Bass memberitahu pemberita bahawa seorang wanita terbunuh dalam insiden berkenaan. Mangsa yang cedera dikejarkan ke Harbourview Medical Centre untuk rawatan lanjut. Kata Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO rokok elektronik atau e-rokok sebenarnya berbahaya kepada penghisapnya serta individu yang terdedah dengan asap itu. Dalam satu laporan yang dikeluarkan, ia turut memberi amaran bahawa kesannya boleh merosakkan janin serta memberi impak terhadap otak golongan remaja Malah e-rokok yang kononnya dikatakan boleh menghentikan tabiat merokok juga masih belum mempunyai bukti secara saintifik. Sebaliknya, terdapat bukti jelas bahawa e-rokok adalah berbahaya. Kebimbangan itu meningkat ketika tabiat menghisap e-rokok semakin popular di kalangan remaja. Bagi wanita hamil, risiko signifikan yang dikesan e-rokok boleh merosakkan janin yang sedang membesar selain meningkatkan risiko penyakit jantung dan masalah paru-paru.